Oh, kedengi. Oh, dua sekali. Okay, geng. Aku tak dah nak on record tadi. Aku menamuk, geng. Aku dengan abah aku, geng. Abah aku main ikan bolos. Aku main tamuk. Ah, strike, geng. Curut-curut. Baby tamuk. Ah, strike. Yang ketiga, geng. Ah, curut-curut je. Kasar, geng. Ada yang kasar, geng. Banyak wah. Oh, tak lekat. Ambil, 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 ambil. Oh, strike, geng. Woo. Tu dia, geng. Woo. Alhamdulillah, geng. Tamuk. Saya remaja. Mantap, geng. Oh, okeylah ni, geng. Tu dia. Oh, strike. Tu dia, geng. Diikut, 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 diikut. Diikut, diikut. Tu dia. Alhamdulillah, set lagi, geng. Sebelah tunggu je. Tu dia tamuk. Alhamdulillah. Spot. Spot dekat lumut, geng. Ni dia tamuk lumut. Tamuk lumut. Cendol-cendol je. Dia nampak pelampung tu bergerak apa? Ya. Ha, mampu tu ikut-ikut. Centap. Tak payah kepal. Ha? Tak payah. Cangkuk je. Ah, strike lagi, geng. Oh, tak, tak, tak. Apa tarik? Apa tarik? Apa tarik? Strike lagi, geng. Alhamdulillah. Aduh. Aduh. Aduh, buatlah beliknya. Buat je. Cabut ikan dulu. Okay, geng. Strike lagi, geng. Time ni dah berbeliknya. Hantu. Eh. Berasuah cuba. Rasuah dia. Dia nama ni panggil rasuah. Lepas tu dia lari. Ah. Wah, macam tu mancing dia.
Syok geng, boleh makan, boleh makan. Tapi tak besar lah. Ha. Boleh lah geng, saiz. Saiz-saiz curut. Tak payah kepala, abak cubit. Cangkuk. Cubit cangkuk. Oh, strike, geng. Alhamdulillah, geng. Ikan yang keberapa entah ni. Tu dia, tamuk-tamuk. Curut. Ha. Mantap geng. Gunakan pelampung. Jom nanti ada try pakai play pelampung ni. Tu dia. Mantap. Dah ambil, dah ambil, dah ambil. Wah, strike. Lompat-lompat, geng. Wah, diikut, diikut, diikut. Kawan diikut. Kawan diikut. Wah, kawan diikut, wah. Alhamdulillah, geng. Tu dia. Strike lagi, geng. Okay, geng. Cuba lagi, geng. Kat tengah banyak. Oh, beribu, geng. Wah, tu. Kau tengok geng, banyak tu. Mana tak geram? Tempat lain tak ada sini ke? Tempat lain ada. Ah, tak boleh ikut ke? Aduh. Tak pandai agak amuk ni. Ya tak? Bukan tak pandai, dia memang first sekali dulu pun macam tu. Nampak eh pelampung tu bah. Ha tu. Ha nampak degak. Banyak tamuknya. Kalau mau digantung habis tu je makan tak kena. Dia buat lari. Dia sentok je. Ha ah, dia sentok, awak kena sembat. Dia tak tahu nak lampau. Bok ni tai bo jala ke? Ha. Baru tadi. Meredak. Baru
Strike geng. Oh ni kasar, ni kasar. Ni kasar geng. Ni kasar sikit. Oh tu. Ni kasar sikit geng. Alhamdulillah. Oh record ke? Oh record geng. Tu dia geng. Tu dia. Ah, tamu. Gula lemak on, gula lemak. Tu dia geng. Tak geng. Strike geng. Kasar geng, kasar. Tu dia geng. Kenapa? Tarik. Rasa. Ni size geng. Ni size geng. Mantap ah. Ini size geng. Mama baru sampai lah. Go geng, saya UL. Tu dia. Hui. Gula lemak on. Tu dia geng. Nampak tu lah, dia buat lari. Haa, buat lah. Ui. Oh, kena geng. Mantap geng. Alhamdulillah, ikan ke berapa kau tak geng? Tak ingat lah. Ikan ke berapa kau geng? Itu dia. Padu geng. Pesta ni. Pesta ini geng. Itu dia geng. Record dia ni. Saya baik eh. Wah, stand by wah. Dia datang lah. Tarik. Tu dia. Ikan ke berapa kat dia geng? Strike lagi. Ya Allah, alhamdulillah.
Nampak pelampu tu lari je abang sembat. Dia datang wah, dia datang. Standby, standby. Standby. Ha tu, dia datang kat bawah dah. Ha tarik wah, tarik. Aduh. Ha lagi, lagi standby. Ada lagi. Ha tarik wah, tarik. Ha kena, kena. Tarik wah. Yes. Yes. Jangan paksa, jangan paksa sangat. Nanti lucut. Jangan paksa. Slowkan dekat tali. Slowkan sikit. Drag tu keluarkan longgarkan sikit. Dek longgarkan sikit. Haa, bagi main. Bagi main. Dua ekor ke? Dua ekor sekali tu ha. Angkat bang, angkat bang. Dua ekor sekali. Tu dia. Oh. Oh, dua ekor sekali. Oh, apa lesen? Tu dia. Ah. Ah, dua sekali. Tu dia. Jom lah dekat abang, abang. Rasuah lagi. Dah, masuk potong lah. Dah. Berdenyut dah abang. Lesen. Saya tak nak dua. Tak pernah. Janji dah lesen wah. Oh, leceh. Macam mana boleh kek pula dah ada. Leceh makan juga. Ha. Kamu nak dekat sini juga. Ha. Oh, strike geng. Air dia jernih geng. Jernih air dia nampak tau. Tu dia. Alhamdulillah, ya Allah. Huh. Baik geng. Ai tak kena. Dekat tengah tu, gua tu besar sikit bah. Ha? Sebelah tengah tu nampak tu. Ha ya, saya kau nampak tu. Ha tu besar tu. Habis roti. Hai nak birah. Tu dia. Aku nak balik. Tabur roti bilion tu, tengok dia datang lagi berapa banyak geng. Okay geng. Kita tadi kita tak try buat opening. Kita sampai tadi, kita terus mancing. So aku berdua dengan abah akulah. Abah pun ada strike double strike, tak tahulah kita check ada dapat rekod ke tak. First lesson abah aku mancing dengan tamuk. Dia tak pernah mancing. So kena racun tu. Mantap. Okay geng. Aku payung rasa Andy geng. Tu dia. Tadi abang aku mancing bottom bolos. Dia lah bolos. Ni rasa ini. Ada saiz-saiz cantik lah. Tu dia.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dekat 20 ekor lah, geng. Dekat 20 ekor. Oh, tu dia set up UL lah. Lampung. Nanti aku tak link dekat Shopee, geng. Aku dekat Shopee tu, Lampung tu. Haa, ok geng. Macam tu je lah aku main tamuk dekat Lumut, geng. Dekat Lumut. So kalau korang cuba, boleh datang sini lah. Tabur roti kan, jangan main jala dah, geng. Nanti tamuk tak nak datang lah. Bye bye.